كتاب الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وقل ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أيقدر بسم الله الشافي بسم الله الكافي بسم الله المعافي بسم الله الوافي بسم الله رب السماوات والأرض بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن هو الشفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد ظالم إلا خسارا الحمد لله رب العالمين الوافد الأحد القدير الصمع الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر amri wa khulul u'adatan milisani yaqaw qali amma ba' yang saya hormati pengusi dan juga adik-adik kuasa muslimin muslimat yang sekalian alhamdulillah kita panjatkan kesyukuran pada Allah Subhanahu taala dengan rahmatnya dapat sama-sama pada tengah hari ini kita hadir dalam majlis ilmu moga-moga dapat kita menambah baik ilmu yang kita sedia ada dalam usaha menjadi orang beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu taala InsyaAllah kita sambung pengajian kita eh, berkaitan dengan eh, panaman, pengubatan Islam eh. Uh, di bawah tajuk ya eh, iaitu masih lagi ya eh, iaitu sihir tafrik dan mahabah eh. pemisah dan pengasih uh, salah satu daripadanya disebut ya eh, ribat mawadah salah satu daripadanya ribat mawadah ribat mawadah ni iaitu simpulan kasih sayang hmm, simpulan kasih sayang, muka dia terikat dekat situ eh. ya, dalam apa juga Sebagai itu kita ni satu benda ya. Bila mana berlaku saja maka terikat. Ha, yang dikatakan kalau bahasa Melayu kita pergi terpaut lah. Bukan dia semua terikat lah tu. Ada rasa ya. Eh? kecintaan begitunya ya. Eh? Jadi maknanya antaranya disebut bila sebut simpulan tadi riba mawaddah salah satu daripada cabang ya eh? ilmu pengasih ni. Eh? jadi adalah disebabkan oleh dia menggunakan khidmat jin ataupun syaitan lah untuk nak ikat, nak simpulkan dalam hati dia tu kedua-dua pasangan tu bagai itu ya. Uh, dalam kotak itu. Itu yang itu. Digunakan oleh apa? Tukang-tukang sihir ataupun syaitan itu sendiri. Tak usah debu dah. Ya. Sihir ke ataupun syaitan tu sendiri pun semuanya itu angkara daripada syaitan. Jadi jangan kita terheran lah. sebab itulah penting bagi kita ini nak jaga akidah kita ni. Bila berlaku dalam keadaan itu, kita jangan semina minang jangan cepat kita mengatakan bahawa orang ni sihir, orang ni sihir. Ya? Sebenarnya syaitan itu sendiri juga eh, merupakan memang kerja dia lah untuk nak merosakkan umat tangga. Eh, untuk merosakkan anak-anak Adam ini akhlak kita sebagai contohnya. Itu yang diberjanji, dia sudah berjanji iaitu Iblis itu sudah berjanji sebagai contohnya. Eh? Jadi maknanya dia tidak boleh mengaku melakukan perkara tersebut dengan sendirinya. Okay, sebab itu ada penggunaan ilmu sihir ya, untuk mengikat. Bila mana simpulan sihir ini dilakukan ke atas mangsa bagi contohnya maka akan terdapatlah beberapa tanda-tanda sihir itu. Okey, antara tanda-tandanya yang pertama ya okay, rasa cinta dan juga kasih dia berlebih-lebih terhadap pasangan walaupun pasangan tersebut bukan adalah bukan daripada kalangan isteri dia sebagai contohnya ya ha, kepada orang lain sebagai contoh daripada orang lain sebagai contoh jadi waktu yang pertama eh ya? kalau dia apa ni terlalu sayang ambil berat salah satu dia ambil beratlah concern ya dia sangkut tinggalkan masa dan tanggungjawab dia semata-mata sebab perempuan tu contohnya ataupun sebab dia lelaki tu baru-baru ni 2 3 hari sudah ya Ustaz tangga ni satu kes satu isu rumah tangga. Oh. Uh, ah ha, uh, dia nikah masa PKP. PKP. Uh, dia sanggup dia kata dia tak tahu dia datang suami tu datang jumpa saya. Bila mana si isteri ternampak dia dengan isteri kedua tu lah. Jadi maknanya isteri tu mestilah bertanya kan bila bertanya maka berlakulah kekecohan jadi dia rujuk dengan saya sebab dia punya juga merujuk kepada jabatan mufti jabatan agama dan sampailah kepada saya untuk menangani isu ni kes ni okay, itu ya maka dia datang jumpa saya dia kata Ustaz saya kosong dia, suami tu lah dia kata kosong Ustaz sampaikan tak bersama dengan isteri dia tu Isteri pertama lah ya eh. dah sekian lama Eh, okay. rasa nak tapi tak boleh perform macam tu sekali sebagainya sebab tadilah angkara di pihak yang satu lagi. Dia nikah dia kata, saya tanya, tengok dia punya tu, tengok dia punya sijil nikah, ini macam sedikit. Tak apalah Ustaz kata, Ustaz akan rujukkan di sana lah. Dia nikah di selatan Thailand, waktu PKP tu. Mana boleh pergi seberang. Kan? Uh, tapi dia kata, dia pergi seberang, secara dia sampai kat kolok tu, dia seberang melalui apa? Sungai. Sungai. ah ha. Orang itu ya. Allah Mungkin benar lah. Itu tak ada masalah. Alhamdulillah ku eh. Itu, ya. Jadi itulah kesan dia. Di mana terlalu, terlalu sayang dia kata saya ikut je Ustaz. Yang aturnya pihak perempuan ni. Ada ejen dia lah yang mengatur tu. Dia kata saya ikut ha, saya bagi duit je. Ha, dia kata tempat ni pergi macam ni pergi macam ni. Sampai macam tu sekali. Tuan-tuan. Dia, dia rasa kosong dia tak. Saya tak tahu Ustaz Dengan apa nama ni Keadaan dia sendiri tu Jiwa dia kosong Dengan isteri dia tu macam Dia buat tak tahu dia Tanggungjawab dia sedangkan Anak dia nak nikah ni Ujung minggu ni uh, Tapi isteri dia mengadu hal kepada saya Dia kata Ustaz Dia tak ambil berat Anak dia cakap apa-apa pun Dia pun tak tahu Anak dia cerita buat nak kahwin ni lah Kan, kan kita selalu berdiskal kan Nak buat majlis kahwin ni Dia macam blank. Ha itu maksudnya. Itu salah satu dia kan Ustaz sebut dah eh? dah. Al khayr Eh? Khayl itu maknanya dia hayal. Dail, hayal. Bagian itunya itu salah satu punca dia ataupun kesan orang yang kena sihir ni eh? dia hayal begitu Ya. Okay. Itu yang pertama eh? Yang kedua, nafsu yang terangsang untuk melakukan hubungan kelamin. Penyakit Ha, penyakit ni juga akan menimbulkan tu sebab penting bagi kita ni kita kena faham eh? di handphone kita ini jangan kita duk layan Orang ni layan ni, orang ni orang layan ni. Dia pun layan. Lepas tu, layan saja tak apa, bercakap. Bila bercakap, dia buat video call. Bila buat video call, faham-faham je lah. Yang perempuan tadi, sudah pasti. Je. Dia duduk atas katil, apa macam benda dengan tidak tutup aurat, sebagainya. Ini juga menimbulkan kerangsangan terhadap pasangan yang satu lagi. Ya, yeah? Maka, timbul. Ha, sebagainya. Untuk apa? untuk melakukan hubungan kelamin. Hari-hari, hari bercakap, panjang-panjang-panjang. Itu -panjang. jadi. Ya. Jadi maka dia pun sanggup meninggalkan segala-galanya. Yang ketiga, tidak dapat menahan nafsu dan keinginan yang tinggi serta terburu-buru untuk melakukan persetubuhan. Nah, itu yang kata tu. Jadi, apa namanya, bila ada orang yang mengatakan pergi sana, pergi dah. Langgar segala-gala. Langgar. Semata-mata nak nikah. Nak bersetubuh cepat ataupun nak melakukan hubungan kelamin cepat. Eh? Yeah. Ha, itu kisah. Dia tak kira dah apa nama ni. Sah tak kesah kan? Dia tak kira lah. Dia kata janji nikah. Padahal nikah tu boleh jadi nikah sindiket. Tengah tunggu keputusan ni. Sebab saya dah refer dengan apa ni. Uh, di negara sana. Seberang sana. Bagi tu, ya. Itu yang ketiga. Yang keempat, akur terhadap permintaan dan kehendak pasangan tersebut. Ha, macam tadilah sebab sebut dah. Ya. Yeah. Yang pasangan tadi orang Sarawak pasangan yang nombor dua dah. Okay. Yang kelima, suami mentaati semua perintah isterinya tanpa sebarang bantahan walaupun di luar batas uh, akal. Yeah. Ini tidak musai berlaku. Dan yang keenam, suami ataupun isteri mempunyai keinginan melakukan hubungan kelamin namun mereka berasa terhalang tidak boleh menghampiri pasangan masing Jadi dengan pihak isteri pertama tadi. Memang berlaku. Jelas. Ini realiti ni. Maksud beritahu dah. Baru dua hari. Tapi sekarang pun belum lagi settle case tu sebab tengah tunggu maklumat daripada pihak sana. Sama ada nak menentukan sah tak sah kan. Eh? Ha, Jadi saya kena tengoklah dia punya dokumen dia tu. Lepas tu saya akan submit di sana nak menentukan sah tak sah. Baru kita boleh katakan sah tak sah. Okay. Eh, sebab dia tak daftar. Ha. Kalau dia daftar, bukan kerja ustaz Ustaz sebagai kaunselor je. Dia jakin tu. Yeah. Uh, jadi kalau dia daftar, itu kerja Pihak mahkamah syariah ha, Jadi kalau dia tak daftar Masalah dia, isteri pertama Pun tak boleh buat apa-apa Aduan ke jabatan agama Dan apa nama berlaku kerasi rumah tangga pun dia tidak boleh Buat pengaduan di mahkamah Di jabatan agama, tak boleh jadi, Sebab itu peraturan kita walaupun nikah Di mana-mana negara sekalipun nikah Di luar negara lah maksud dia yeah, Kalau cukup Dokumen dia sah Ya yeah, tetapi dia kena balik di sini dia kena daftar dalam tempoh 6 bulan. 6 bulan dia, dia belajar di England contoh, belajar di US, dia nikah sana, tak ada masalah balik daftar. Ya, yeah, maka dia daftarkan dalam tempoh yang secepat mungkin. Ya, yeah, maka dia cuma kena denda lah. Denda sebagai itu dah. Yeah, kalau cukup semua documentation dan juga ada walinya, ada nikah yang diiktiraf, maka sah dari segi hukum syarak dan juga undang-undang kita. begitunya. ya. Yeah. Yang seterusnya akhir sekali, suami dan isteri menjadi sangat benci apabila ingin melakukan hubungan kelamin bersama pasangan. Ah, ha, ini juga. Ya, yeah, isteri pertama tadi bagi tahu Ustaz, Ustaz dia dah macam tahu hati dah dengan saya Ustaz. Ah, ha, sedangkan Ustaz, kami ni anak dah orang kata dah dapat cucu dah pun Ustaz. Ha, dah ada cucu tu. Ha, itu dia punya simptom simpulan kasih sayang ataupun ribat mawadah. Baik, bagaimana ribat mawadah ini berlaku? Okey, bagaimana dia berlaku? Baik, konflik dalam rumah tangga merupakan perkara yang normal. Ya, yeah, berlaku dalam kehidupan yeah, sehari-hari. Ya, yeah, di mana bagi mereka yang sudah berkahwin tak kira bangsa, agama dan keturunan. Betul tak saya cakap? Betul kan? Konflik kita ni biasa. Jadi sebab itu penting bagi kita itu perlu kita ni memandukan diri kita ya, iaitu merujuk kepada iman, keiman, kekuatan iman itu. Sebab hubungan kasih sayang itu saya nak pesan isteri-isteri terutamanya -isteri kita kena bina eh, hubungan kita itu. Jangan tinggal tanggungjawab. Kadang-kadang benda ni kena belajar. Kena belajar, kita sembang-sembang ataupun jumpa orang tua-tua, kalau perempuan dengan perempuan, eh. cuba tanya mereka. Ha, ustaz macam tu. Kalau ustaz jumpa orang tua-tua ustaz sambil bertanya, cari ilmu pada mereka. Bagi intinya, Kita kena belajar dengan orang tua. tua. Macam mana orang tua, tua buat? Macam mana dia jaga hubungan dengan suami dia tu? Bagi intinya. Hari ni ramai di kalangan kita, teruskan ustaz cakap eh. Ni eh, dari file ustaz ni banyak file ustaz. <laughs> ya. Ramai di kalangan isteri-isteri kita ini terutama yang bekerja meninggalkan tanggungjawab terhadap suaminya. Ah, ha, tu dia. Dia bagi-bagi. Tapi bagi sekadarnya. Ada kadarnya. Tuntutan. Terutamanya nafkah batin. Ha, eh, dia tak jaga. Eh. Tentunya. Okey, seorang suami. Saya juga adalah suami. Suami ni dia nak hubungan intim tau. Ha, ya. betul tak? Tanya di depan saya. Betul tak? Ya, ya. Ha, okay. Ya. <laughs> Maknanya, prihatin tak utama bila dia tua lagi. Ha, bila turun lagi, sepatutnya lagi dekat, lagi dekat, lagi dekat. Yes. Itu perkataan yang tepat. Orang nak manja lebih. Nak perhatian lebih. Sebab tu kalau silap sikit Ya? Ya? Jadi dia kecewa, bawa diri. Dia tak bercakap. Kan? Dia termenung. Dia tak lalu makan. Dia tak mau makan bersama. Betul tak? Bang? Okay, itunya. Jadi sebab itulah. isu ni dia kena faham tu. Jangan ingat bahawa kita ni anak ramai. Kita ni bekerja. Kita sibuk. Kita dah tinggal tanggungjawab bagi ha, Eh, yang tu penting sangat. Sama-sama bekerja. Jadi maknanya kerjasama antara suami isteri penting sangatlah. lah eh, jadi sebab itu suami juga kena membantu isteri. Isteri juga kena membantu suami. Jadi, baru beriring-iring dan eh, itu. Eh, sebab itu apa nama ni. Saya perhati tengoklah. Rata-rata kalau kita ni sederhana je. Kita ada motor kan. Eh? Bahagia Orang naik motor kan. Eh? Beza dengan orang naik kereta. Apa sebab? Yes. Dia selalu peluk suami dia. Ah, ha, jadi kereta tu bagi kat ustaz, jadi pakat beli motor kan. Ha. Ah, yeah? Eh? Jadi kereta yang ada tu bagi kat ustaz lah, eh? Yeah? jadi tukar naik motor. Ha, pergi sana dua, pergi sana gitu. tu. Saya tengok bapa motor saya dengan mak motor. Eh? Dia orang naik motor, pergi ke pasar, pergi makan tengah hari, pergi keluar-keluar sampai lelah sampai sekarang tak boleh naik motor. Aa, tak ada sebab masing-masing kena dialisis belaka dah. Itu, ya. ha, itu dia. Tapi hubungan tu intim. Ha, itu yang kita nak sebagai so, ya. Yeah. Jadi itu contoh saya buat, eh. Contoh orang yang motor. Kita boleh cari apa-apa juga merujuk kepada kesesuaian kita dalam rumah tangga yang kita sesuai hubungan itu. Ha, jadi bila mana berlaku konflik yang berpanjangan tu di mana ada kekecewaan di antara dua pihak sama ada suami ataupun isteri maka sudah pun ada satu perkara disebut tercabar bila tercabar maka datang dia orang kata uh, orang lain pihak ketiga ni masuk daun baik <tuh> kata orang Melayulah ya yeah, maka dia akan jadi sikit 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 sikit, sikit dia akan menjangkit, atau maka berlakulah dia walaupun pun terdapat isteri yang tidak mampu menahan sabar dalam menahan, menghadapi pertelingkahan rumah tangga yeah, yang akhirnya itu bila ada pihak ketiga tadi, terus. Dia minta cerai. Hmm, tu. So, eh. Cerai saya habis dah tu kahwin ini. Ini satu kisah yang saya cakap dulu. Dah kahwinah. kahwin dah. Kahwin <laughs> dah. Cerai habis dah saya. Baru dua tiga hari habis dah. Terus nikah. Saya tengah tu orang baru pula. Bukan jauh depan ustaz eh. <laughs> ya, okay, jadi begitu eh. Akhirnya mereka mengambil jalan mudah. Sekian Ya. Eh. Dan antaranya bila mana berlaku dalam keadaan ini mereka mengambil jalan mudah di mana mereka akan nampak, cari jalan dan memilih jalan yang salah. Contohnya bertemu dengan bantuan bomoh dan dukun. Dia cari bomoh dan dukun. Kononnya lah supaya suami tu rapat balik, supaya suami tu dengar cakap dia lembut hati lah. Sebagai itunya kepada mereka. Begitu juga hai isteri tadi bila berlaku jadi mereka cari bomoh. Jadi bila cari bomoh, inilah maka sudah pun wujud satu eh, di mana bomoh-bomoh ini mengamalkan ilmu sihir. Itu punca dia. Kesan daripada konflik tadi je sebagainya. Kita, konflik itu senang je. Bagi yang kembali pada agama kan. Itu je. Itu yang saya selalu pesan lagi. Eh, jangan lupa, macam mana sekalipun tidur sekatil. Ah, ha, tu dia. Susah macam mana pun kita suami isteri ni kena tidur sekati. Ni kita mentang-mentang anak apa namanya ramai eh tidur dengan anak. Ini eh, masalah orang perempuan hari ni. Ya, yeah. bukan orang perempuan sini, orang perempuan lain. Ah, ha, dia tidur dengan anak. Bila tidur dengan anak suami ah ha, mata terbelik, kebil, kebil, kebil sampai subuh. Hari ni, esok pula macam tu lah, terkebil, kebil, Lama-lama dia fikir, eh tak boleh jadi ni. Ha, baik aku cari yang lain. Contoh lah. Ha, batang peluk tak ada. Ha, dia nak batang peluk juga. Jadi macam mana susah pun. Bagi itunya, kena isteri itu kena duduk. Satu katil dengan suami bagi itunya. Peluk dia sebagai itunya. Jadi barulah dia tidak ada kekosongan pada diri dia. Pada jiwa dia. Ya. Yeah. Bagi orang yang bekerja, kedua-duanya saling orang kata wah bebanan. Jadi bila kita ada charge tu negatif positif tu. Suami isteri tadi ibarat begitu. Barulah ada positifnya. Negatif positif. Kan matematik kan? Negatif positif jadi positif kan. Ah ha, tu dia. Contoh dia. Ibarat macam itulah. Jadi bila konflik itu eh, tak dapat diselesaikan, jadi suami lagi tidak berbuat perangai seperti itu memberi keutamaan kepada isteri maka jadilah pergaduhan rumah tangga. Antara yang dilakukan sihir tadi iaitu bila-bila jumpa dengan bomoh tadi, bomoh tadi menggunakan sihir tadilah ikatan supaya perangai suami bertukar menjadi penyayang, tak marah dia, lembut hati dia, ya. Dikaitkan dengan antaranya begitu juga wanita. Dikaitkan dengan apa? Wanita yang cemburu kepada suami, Maka dia pergi jumpa bomoh buat sihir. Namun sihir ini diamalkan juga oleh pihak suami. Atau alasan yang sama pun begitu. Kes yang dilakukan suami tidak banyak seperti perempuan. Jadi maknanya yang banyak adalah perempuan. Perempuan yang banyak. Pergi jumpa. Mana-mana lah pengalaman Ustaz ni. 10 tahun dah. Rata-rata yang sensitif. Ha, kepada bak-bak gangguan ni. Adalah isteri ataupun perempuan. Orang lelaki jarang. Jarang. Adalah sikit-sikit yang terbagi Bila dia kena baru dia ialah baru dia dah tahu diri dia tu. Rata-rata adalah perempuan. Dia concern ni ya? anak dia, suami dia semualah. Dia cukup prihatin. Suami buat tak tahu ya. Suami jadi driver ya. Banyak yang telefon ustaz pagi itu. hari-hari ustaz. Hari-hari. Ini -hari. -hari, hari, -hari. Jadi, ada banyak sebab eh. Banyak sebab di mana sihir ini diamalkan antaranya berlaku perselisihan faham antara suami isteri itu yang pertama. Yang kedua, isteri tamak untuk memiliki harta suami. Terutama apabila suaminya orang kaya. Ini kisah yang saya sebut kahwin tu. Habis eh dah terus kahwin. Siapa dia? Datuk suami hmm. dia tu. Oh, ha. Nak title tu. Itu ah, tu dia. Ah, dia tak kena lagi tu. <laughs> yang ketiga, perasaan cemburu seorang isteri yang bimbang suaminya akan berkahwin lain. Ha, oh, ini dia siapa kaya tu. Dia nak kahwin bagi je. Kalau kita tak bagi pun dia akan kahwin juga. Sebab apa? Bukan hak se seorang isteri untuk nak menghalang perkahwinan. Tak ada dalam hukum. Tak ada dalam hukum. Haa, tu dia. Bagi pihak dah. Dia akan kahwin je lah. Okey. Dia akan fikir lah. Ya. Haa, kita reda. Kita bagi tu. Dia akan fikir. Ish, isteri aku ni dia kata. Dia akan fikir dua kali. Akhirnya, ada tak jadi kahwin. Sebab kemurahan isteri tadi. Dia kata, tak apalah bang abang mampu abang buatlah yang terbaik. Jadi kita pun apa namanya lapang dada, suami pun lapang dada, maka hubungan dengan kita suami isteri ni, yang sedia ada tu maka cantik. Tapi kalau kita menghalang, suami akan kecewa dan kita akan kecewa, maka renggang-renggang. Bila renggang ada syaitan datang tengah-tengah dia. Akan supaya kita berpisahkan. Ayat 102 Al-Baqarah sebutkan memisahkan hubungan suami isteri sebagai dia punya. Ha, itu konsep dia. Ha, Buat apa kita ni pinjam je. Ha, kita ni pinjam saja suami kita itu. Begitu dia kita pinjam saja isi kita. Bagai itunya. Ya? Sebab dalam Al-Quran harus hukumnya. Bagai itunya. Ya? Kalau tanya orang semua. Tak bagi. Tanya orang. Tanya iman. Ah ha, tu dia. Tanya orang semua. Bukanlah ustaz bercakap sebab ustaz lelaki. No. Ustaz nak bagi tu bab hukum. Bahagian hukum satu lagi dalam konteks kaunseling ni ini yang berlaku dalam masyarakat kita ini bila mana tak bagi saya maka renggang renggang renggang, renggang. bila ada kekecewaan pada diri masing-masing dia akan jadi tawati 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 jadi indahkanlah hati kita baik tu ha, sekejap pun bukan lama pun tengok usia kita berapa paling lama pun 60 lebih je pun paling lama kan Itu sebagai dunia eh. bagilah peluang kepada suami kita eh, insya Allah syurga tempat kita. Itu yang kita nak. Baik, bagaimana pula sihir ini berlaku? Okay. Terdapat dua cara, dua kaedah dia menggunakan ataupun mengenakan sihir ini kepada mangsanya. Cara pertama. Okay, cara pertama banyak. Eh. Pertama, isteri bertemu bomoh dukun yang mengamalkan ilmu hitam dan juga sihir untuk memohon bantuan. Itu yang pertama. Yang kedua, Penyihir meminta isteri mengambil barang ataupun bahan-bahan tertentu yang sering digunakan oleh suami. Seperti kain, baju, pakaian dalam, sapu tangan, topi ataupun tali pinggang. Dengan barang-barang yang diambil masih mengandungi bau badan peluh suami. Baju dia yang tak dibasuh lagi lah contohnya. Ini je kalau ada benda-benda berlaku, maka itu adalah sihir. Ha. Baju yang suami belum di, isteri yang tahu kan. Anwar suami. Ni suami besok cari. Eh mana abang punya ni lah. Seluar tu Boxer abang tu baru beli lah. Tak tahulah abang. Tata tika buat lari. Padahal dia yang buat lari. Ini pun bomoh. Ya. Yeah. Baju baru yang dia beli ataupun dicuci tidak berkesan. Ha selalu gitu. Ha ni kajian-kajian dalam buku ni sebut. Ya. Yeah. Maka kalau baju baru tak berkesan. Ya. Yeah, kerana tidak mengandungi bau peluh si suami tadi. Itu yang kedua. Yang ketiga. Kemudian penyihir mengambil ataupun mencabut beberapa helai benang daripada barang tersebut seperti baju ataupun kain dan menghembusnya. Maka dia jampi serapah. Lah. Kemudian penyihir membuat ikatan ataupun sebut bukul ikatan daripada benang tersebut. Itu nombor tiga. Nombor empat. Setelah dibaca jampi mentera, jampi serapah, penyihir memerintahkan isi tersebut menanam benda ataupun simpulan benang tadi di tempat yang sunyi. Di rumah dia lah. Di rumah kait okay, itu cara yang pertama. Cara yang kedua. Penyihir menyuruh isteri meletakkan barang ataupun bahan tertentu dalam makanan ataupun air minuman suami. Okey, tadi benda ah. Bahan. Yang kedua, makanan. Ha, dia bagi contohnya dia minta beras. Dia minta beras, dia minta garam, dia minta gula, kemudian minta minuman yang disukai oleh suami, ya. Okay, eh? Maka uh, dia jampi-jampi, lepas tu dia suruh isteri tu masak. Itu yang pertama eh. Yang kedua, bahan tertentu merupakan bahan-bahan <ım Laser> bahan kotor seperti najis. Air kencing lah, darah haid lah yang dicampur dalam makanan dan minuman. Itu istilah nasi kangkang lah. Yang tu lagi Allah. Jadi .ですね。sebab itulah suami-suami bila diberi makan yang kotor tu tuan-tuan, memang bodoh. Ibarat lembu kena cuci hidung lah. Boleh tarik Memang itu ya. Eh? Tapi Allah punya berdosa besar sebab dia jadi darah daging. Nak buang macam mana? Dah jadi darah daging suami tu. Oh, payah. Memang tak boleh buang pun. Daging, itu, dah daging kan, bagi itu Yang ketiga, campuran bahan kotor tadi dalam makanan dan minuman tersebut perlu diberi kepada suami untuk dimakan. Itu ada dua cara eh. Timtum dia. Baik, sebenarnya tuan-tuan muslimi, muslimi alam sekalian. Sihir mawadah ni, sihir simputan ataupun ikatan ini mampu mendatangkan mudarat kepada si isteri yang meminta bantuan penyihir tadi. Ingat, sahabat. Dia memberi mordorat tadi kepada si isteri yang pergi jumpa tadi. Bagi maklumkan sikit. Sebab apa? Benang. Contohnya benang ataupun bahan ikatan tadi yang dicampur siapa itu ada khadam padanya. Ataupun ada jin dekat situ sebagai contohnya. Maka antaranya disebut jin yang asyik. Jin asyik. Dengan syarat langsung, si isteri tadi sudah pun ada khadam. Ah, ha, yang diberi oleh bomoh dukun tadi untuk membantu dia ataupun disebut dampingan eh, khadam dampingan lah ataupun jin lah tu maksudnya jin ha, untuk membantu isi tadi buat benda-benda tersebut Okey, lambat laut ha, dia akan makan diri dia makan diri dia itu yang kata jin tu datang bersama dengan dia melakukan persepuhan itu tidak mungkin berlaku eh itu perkara benar Okey, itu Ya. Jadi jin asyik ini berperanan sebagai apa? Menarik suami tadi untuk mencintai dia, ditarik. Bagi misalnya, ya. Antara itu berlaku di mana jin tadi merupakan suami dia. Ha, untuk bersubuh dengan dia sebagai punya, ya. Leka ataupun khayal dengan isi dia. Walaupun yang menyuruh sihir itu adalah pihak isteri, Tanpa sedar, si isteri sendiri turut terlibat secara langsung di mana ketika penyihir mengikat sihir ataupun disebut rebat mawadah tadi, ikatan tadi pada suaminya. Penyihir turut memasukkan jin asyik ke dalam tubuh isteri. Jika jin asyik tersebut menyukai si isteri, maka hal ini menjadi hubungan pasangan suami isteri tadi terganggu dan bermasalah. Okey, boleh jadi pula. Jin tadi jatuh cinta pula dah dengan isteri dia tu. Ah, ha, tu dia. Bila jatuh dulu dia akan benci pula kepada suami pula. -pula. Ini kes. Simptom dia. Sebab tu saya pesan hati-hati. Sebab itu istilah orang Melayu yang dia sebut sako ni tuan. Antaranya bila kita cek-cek tengok -cek ada di kalangan mereka oleh kerana satu ketika dulu mereka pernah jumpa bomoh. Dukun. Ataupun orang tertentu yang mengamalkan ilmu sihir. Mereka berubat asalnya. Tetapi cara berubat dia, dia menggunakan jin jadi jin sudah masuk ke dalam diri dia, dimasukkan ke dalam diri dia sebagai itu. Jadi jin asyik. Okay? Ha, jadi jin asyik dalam ketika itu. Jadi dia suka kepada perempuan tersebut. Okay. Baik keadaan ini berlaku bila mana jin yang dimasukkan itu mulai rasa jatuh cinta kepada si isteri dan menyebabkan jin tersebut menyemburu ya, ataupun dia cemburu kepada suami tadi. Dan dia akan mengikat dan mengawal isteri daripada mendekati suami dia. Dia akan buat supaya suami dia benci kepada suami dia contohnya tak okay. sebab itu ada kalanya bila ustaz bertemu ni kadang-kadang kes berlaku kes perceraian ni uh, di mana bukan sebab dia ni ada orang fikir tiga bukan ada di kalangan mereka lah kalau ada simptom ni bercerai sampai bercerai tapi akhirnya dia tak kahwin juga ha. sebab kes macam ni lah isu tadi sebenarnya rupanya ada benda yang lain dia jatuh cinta tadi oleh kerana tadilah silap kita punya penilaian ataupun silap kita berjumpa dengan orang oh, orang oh, tertentu bagi itu dah akhirnya bercerai tak kahwin-kahwin sampai tu ketuanya ya ha. baik jampi menterow yang dibaca dalam sihir ini dikenali sebagai mantra pengasih yang dibaca bagi menimbulkan perasaan ataupun pandangan kasih bagi si pemakai dah di mana mantra ini digunakan sama ada untuk mencari pasangan ataupun mengekalkan kasih sayang dalam satu hubungan dan mantra ini biasanya digunakan untuk menguasai semangat jiwa perasaan orang yang dihajati melalui tiga cara. Pertama, dia kata menyeru roh orang yang diingini secara lembut. Ha, tu dia kadang-kadang dia kita dengar bisikkan dia panggil nama gitu kan. Ayu, Ayu, ada nama Ayu ni? Tak ada kan? Ha, tak ada tak apa. Bapak Ustaz boleh zoom ni. Ada tak zoom? Dia kata keluar benda tu. Kemudian dia menyeru ruh orang yang diingini secara paksaan. Ha. Kemudian ketiga, menyeru orang yang dipaksa secara langsung. Melalui mentera yang dibaca pada makanan. Jadi ada tiga perkara. Eh? Ya, sebab kadang-kadang tu, benda tu ada kita tengok cerita-cerita drama kan. Dia panggil nama. Kita pun terikir ikut. Pergi Ah, ha, macam kena perkara. Sebenarnya, masa dia jampi serapah tu. Okay? Baik, kita lihat pula cara merawat sihir ribat mawadah, sihir simpulan. Terdapat banyak cara yang diamalkan oleh uh, para pengam pengamal pengubatan Islam dalam merawat. Terdapat beberapa cara. Antaranya perlu dibuang semua bahan sihir yang terlebih dahulu. Okey, pertama. Bahan sihir itu perlu kita buang. Mana kena pulihkan. Ha, kita buang, eh, lupuskan dia. Lepas tu rumah tu kena pagar balik semua, kena bersihkan lah kerana dia ada dalam rumah tu tu yang nampak kan kena kelipat Merupa. Pagi bagi contohnya maknanya dia kena keluarkan dulu kemudian kena pagar tu yang pertama yang kedua ambil ais botol Okey. baca pada air antaranya ayat-ayat ruqyah. Okey. pertama surah al-fatihah ni cara dia surah al-fatihah al-fatihah ni baca tujuh waqaf termasuk bismillah Ya Rahman, Rahim tujuh waqaf. Yang ayat akhir sekali tu, yang ketujuh tu, Siratal al an'amta alaihim ghair ma'bubi alaihim walam dhalim. Satu. Baca satu satu nafas. Jadi baru jadi tujuh. Yang kedua, ayat kursi. Ayat kursi ni baca sembilan waqaf. Ah ha. yang hujung tu, macam mana nak jadi sembilan waqaf? Hujung tu, wala ya'uduhu haibzuhuma. Berhenti. Wahual aliyul azim. Okay? Tu ada dua benda cara baca. Tu yang kedua. Yang ketiga, surah Al-Baqarah ayat 102 103. Ayat pembatas sihir pengasih. Wa tabau matatul syayatin ala mulki Sulaiman sampai habis. Yang ketiga, surah Taghabun ayat 14 16. Ya ayuhal ayat 14 taqabun eh? ayat 14 ya ayuhal ladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwan lakum fahzaruhum وإن تعفو وتسفه وتغفروا فإن الله غفور رحيم إنما أموالكم وأولادكم فتنة بعد يصيروا فتنة سامبي حبيس أخير سورة تغبدوا آية سامبي ناملاس سورة طه آية 69 ميلان نمس ميلان أه طه وعلى في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا Wa la yuflihu as-sakhiru hais wa ata. Ah, surah Tuhan ayat 69. Kemudian surah Al-A'raf ayat 117, 119. Inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal ardisa sittati ayyamin thumma istawa 'alal 'arsy sampai habis ya. Eh? Kemudian surah Yunus ayat 80, 82 wa awhayna ila Musa an 'alaqil ansak sebagainya Ayat 80-82. Yunus. Yunus. Dan surah Al-Falaq. Ula'uzu birabbi Al-Falaq. Tujuh kali baca. Tujuh kali. Ha, okay. Yang tadi tu semua atas tu satu kali satu kali. Sampai kat surah Al-Falaq ini tujuh kali. Sebab apa? Kan Ustaz dah bincang dah dulu. Ayat keempat tu disebutkan perkataan Uqad. Uqad itu simpulan. Simpulan sihir yang dibaca oleh bomoh dukun. Jadi, maknanya untuk nak buka ikatan tu, tu kena ulang tujuh kali tu. Ya, yeah? tujuh kali baca. Kemudian surah An-Nas juga tujuh kali. Jadi, ada berapa? Dua, empat, enam, lapan, sembilan ayat. Rukyah. Ya, yeah? cara dia sebagai. Okey, cara ketiga. Itu cara kedua, ya. Yeah? Cara ketiga kita baca tujuh kali. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. كلي سيولا حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. باجي توجو كلي كلي سيولا حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. باجي توجو كلي. يعني Cara keempat, rawatan dalam rumah kita. Kan Ustaz sebut kena rumah kita kena bersihkan. Okey, masa kita baca tu, sediakan garam garam kasar eh? dan juga lada hitam. Ya, okay. Dalam rumah. Eh? Kemudian kita baca dan sediakan tu, kita baca surah Al-Hijr dan juga Al-Hujarat. Mana semualah surah Al-Hijr tu habis sampai habis baca dan surah Al-Hujarat pun habis baca dan Yasin ada tiga surah yeah. Al-Hijr Al-Hujurat dan Yasin baca kepada bahan tadi karam dan lada hitam yeah. lepas tu air jangan lupa air kemudian direnjis air air yang kita doa tadi buka pintu semua azan eh. kena ada orang azan Allah. kemudian renjis lawan jam buka pintu tingkap semua renjis lawan jam eh. renjis ni di atas tau atas sini sambil berjalan tu baca ayat kursi rejis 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 ya yeah. ya yeah. dalam rumah dalam rumah dalam rumah garam kasar dengan lain jahitan tu baling dalam tandas dan juga belakang-belakang tu yang di luar rumah keliling uh, tandas kita ataupun ada bakeni-bakeni yang mana kan tempat-tempat kita letak apa ni washing machine tu benda-benda yang ni ya. kemudian di luar rumah kalau rumah teres double story depan belakang Okay. Kemudian banyak membaca surah Al-Baqarah dan Yasin dengan kuat untuk menghidupkan suasana rumah. Ha, kan Nabi sebut dalam hadis kan. Barang siapa yang membaca tiga kali surah Al-Baqarah. Syaitan tak duduk dalam rumah kita. Jin tak duduk dalam rumah kita. Tiga kali. Ha, okay. Itu cara yang keempat. Cara kelima. Bagi mengelakkan daripada gangguan ataupun menjadikan kejadian sihir berulang, mangsa diminta melakukan perkara tersebut. Pertama, menzalimi doa ketika masuk dan keluar rumah. Doa makan, doa minum. Mana amalan amal sunnah tu kena melazim, kena beramal dengannya. Ya, yeah. melazimi sunnah. Apa-apa buat ikut sunnah. Tengok cermin, baca doa. Makan, baca doa. Masuk tandas, baca doa. Nak tudung saji dekat makanan pun, baca doa. Paling tidak pula, A'udzubillahimina syaitan rajim. Perkara-perkara yang mendorong syaitan datang dalam rumah ni kita hindarkan contohnya jangan membiarkan iaitu sisa makanan kita dekat sinki kita semalaman. Ha, itu kena ikut. Isteri perlu sentiasa menjaga aurat di hadapan lelaki ajnabi sama ada di dalam rumah ataupun di luar rumah. Yang keempat, banyak berzikir pada waktu pagi dan petang dan membaca al-maksurat. Al solat jubah setiap waktu solat kalau mampulah dan melazimi Al-Quran pada waktu pagi dan juga pada petang. Okey, itu antaranya iaitu bagaimana cara kita nak merawat. Simpul tak? Sembilan je. Sembilan ayat je. Ya, yeah. silakan tak? Ya, yeah, boleh tak? Okey. Aha. Hmm. Hmm. Ya Ya lah, memang yang hantar tu memang ada seseorang lah. lah, Kak tak buka tu. Dapat buang je. Jangan buka, jangan bawa masuk rumah hmm. Ya. Ha, selalunya suami Buddha tu warna biru dan warna putih. Ha, ha, itu pengalaman Ustaz lah baksir ni. Warna biru dan putih itu Buddha. Ha, kemudian dia ada manik-manik. Ha, manik hijau ke. Ha, tu, dia itu Buddha punya. Okay dah. Ya. Okey ya. Ada tak simptom gangguan dalam rumah? Ha, tak ada okey ya. Ha, kalau boleh jangan buat masuk benda tu barang tak di luar tu sebab kak pun tak ada transaction dengan apa-apa apa kan Shopee ke apa tak ada beli barang lah maksudnya kan eh? ha, kalau tak ada jangan terima jangan terima langsung hmm, elok tu Itu satu tindakan yang baik ya ha, yelah kalau dia dah hantar-hantar maknanya kak ada masalah dalam rumah Ah, ha, mimpi Ha, mimpi-mimpi. Eh. Ha, orang kata sebelum ni tak mimpi apa-apa eh. Tiba-tiba je mimpi. Sama ada suami atau anak-anak eh. Kemudian berlaku ada ni. Kemudian tengok orang tangga tegang contoh dia kan. Ha, itu lah simptom-simptom dia eh. Ha. Cepat-cepatlah bertindak eh. InsyaAllah. Okey lah. Jadi insyaAllah kita sambung lagi. Yang baik daripada Allah yang tidak baik daripada Ustaz sendiri. Aku yakul haza wa astaghfirullah astagullahum azimali wa lakum wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بكلمات الله التامة من كل عدو وحمة ومن كل شيطان وعين لامة أعوذ بالله الوافد الماجد من كل عدو وحاسد ومن كل شيطان مارد بسم الله الرحمن على أبده بقوله لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب